Saksikan saya, Cikgu Syuhada, sebagai pengacara anda untuk majlis perasmian Bulan Akademik 2021 pada 10 September jam 9.30 pagi hingga 10.30 pagi. Saya tak berseorangan tau. Yes, yes, yes. Don't forget to catch me as well, Teacher Izia, live on YouTube this coming Friday on SMKRMMPSS TV. Save the date. See ya.